يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang beriman pada Allah, difardukan pada diri kamu untuk kamu berpuasa sebagaimana difardukan pada umat-umat sebelum daripada kamu. Mudah-mudahan dengan kefarduan puasa itu menjadikan kamu manusia yang bertakwa kepada Allah. Subhanallahul azim. Para hadirin sekalian, sebentar tadi kita telah melaksanakan ibadah solat yang disebut dengan solat tarawih, yang menjadi antara satu saat yang paling indah dalam hidup kita. Tatkala mana kita masuk saja dalam bulan Ramadan dan Mubarak, inilah masa di antara masa-masa yang kita menjadikan kegembiraan yang Allah jadikan pada kita dan rasa kelainan waktu mana kita dah mula memasuki bulan Ramadan. Kita terasa bagaimana indahnya masa ini, sebagaimana yang telah digambarkan dalam hadis Rasulullah SAW. Waktu mana Rasulullah masuk saja dalam bulan Ramadan, Rasulullah mula menyebut tentang keindahan Ramadan ini, cantiknya Ramadan ini. Rasulullah SAW sebut, "Faja'akum syahrul mubarak." Telah datang pada kamu bulan yang penuh dengan keberkatan. Tuftahu abwaabul jannah, bulan yang dimana bermula daripada maghrib sebentar tadi, dibuka segala pintu-pintu syurga Allah. Watughliqu abwaabun nar, dan segala pintu-pintu neraka Allah mula ditutup. Wasuffidat syayatin, dan syaitan mula digagal di saat sebentar tadi, sehingga kita berada pada saat yang paling baik ini sendiri. Satu pengalaman yang cukup indah kalau sekiranya kita berhidup bersama dengan Rasulullah SAW. Di saat yang sebegini, bagaimana Rasulullah SAW mengajar pada sahabat-sahabat terhadap melakukan beberapa perkara yang apabila kita masuk saja dalam bulan Ramadan, kita tidak lagi sama dengan bulan-bulan yang lalu. Kita tahu bahawa bulan Ramadan ini bulan yang Allah sediakan tentang banyak perkara yang Allah buka pada diri kita. Apabila sebut saja tentang bulan Ramadan, kita diingatkan dengan pengalaman kita berada dalam bulan Rejab dan pengalaman kita berada dalam bulan Sya'ban. Bagaimana kita diajar supaya kita kenal dan kita ingat, supaya kita benar-benar menjadi orang yang mendirikan bulan Ramadan dalam keadaan iman dan ihtisab. Orang yang benar-benar dia buat satu ibadah yang diterima di sisi Allah, supaya kita benar-benar bukannya kita masuk Ramadan sebagaimana Ramadan yang sebelum daripada ini. Bagaimana caranya kita diajar supaya jaga puasa kita mulai besok. Jaga puasa kita, jangan batalkan pahala puasa kita. Jaga jangan sampai peringkat batal puasa dan batal pahala puasa. Dua perkara ni kita kena sentiasa ingat. Batal pahala puasa dia tatkala mana kita puasa, tapi pada masa yang sama kita melakukan maksiat. Kita puasa tapi kita meneruskan juga yang dinamakan dengan meninggalkan solat. Kita puasa tapi pada masa yang sama kita mendedahkan aurat. Maka puasa kita akan menjadi puasa yang sia-sia. Kita puasa tapi pada masa yang sama kita masih lagi mengumpat. Kita masih lagi buat perkara-perkara yang dilarang dalam syariat. Maka bila kita mula puasa pada malam ini, kita dah mula niat untuk kita puasa, maka kita kena ingat tentang bagaimana Rasulullah ditunjukkan tentang syurga, dan Rasulullah ditunjukkan tentang neraka suatu mana dalam bulan Rejab yang kita telah lalui sebelum daripada ini. Kemudian demikianlah pada diri kita diajar supaya jaga besarnya nilai pada diri kita tentang Ramadan ini. Satu perkara yang besar lagi apabila kita masuk dalam bulan Sya'ban, saya sengaja nak sebut supaya kita ingat tentang 3 bulan ini. Kerana Rasulullah SAW semenjak daripada bulan Rejab lagi Rasulullah baca doa untuk masuk dalam bulan ini. Rasulullah SAW sebut bahawa masuk saja dalam bulan Rejab, Rasulullah baca sepotong doa yang dibaca dan diulang oleh Rasulullah SAW sebut dalam bulan Rejab. Rasulullah sebut Allahumma barik li bi syahri Rejab wa barik li bi syahri Sya'ban wa balighni bi syahri Ramadan.
Ya Allah, tolong berkatkanlah aku dengan bulan Rejab. Ya Allah, berkatkanlah aku dengan bulan Sya'ban. Ya Allah, panjangkanlah usiaku ya Allah, biar sempat masuk dalam bulan Ramadan ya Allah. Maknanya kalau ditakdirkan aku mati pada tahun ini ya Allah, matilah aku setelah masuk dalam bulan Ramadan ya Allah. Ini doa yang dibaca dan diulang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau doa kita ya Allah, biar sempat raya lah ya Allah. Raya itu yang paling utama kita. Sehingga kan kita ada dengan ada kita tak berapa nampak yang Ramadan ini. Kenapa yang kita diajar supaya beria sana? Sehingga kan bulan Rejab diingatkan dengan Isra wal Mi'raj. Bulan Sya'ban yang baru kita tinggal sebentar tadi, kita diingatkan dengan peristiwa pertukaran kiblat. Diingatkan tentang betapa besarnya pertukaran kiblat ini. Dan jangan di kalangan kita ingat tentang pertukaran kiblat. Kenapa pertukaran kiblat itu diingatkan supaya kita masuk dalam bulan Ramadan? Keilmuan kita dan ingat kita tentang pertukaran kiblat itu terbaru-baru untuk masuk dalam bulan Ramadan ini. Apa benda yang diajar dalam pertukaran kiblat? Diajar tentang doa yang supaya kita buat dan kita buat sepanjang masa. Lihat bagaimana Rasulullah SAW berdoa pada Allah. Tatkala mana Rasulullah SAW sampai di kota Madinah, Rasulullah doa ya Allah, bukalah kiblat ini ya Allah, yang asal sembahyang menghadap pada Masjid Aqsa, kemudian diejek oleh orang-orang Yahudi. Lalu Rasulullah SAW doa minta ditukar kiblat pada Masjid Aqsa, pada Masjid Haram dulu. Selama mana Rasulullah doa? Selama hampir setahun Rasulullah doa, baru Allah mustajab doa Rasulullah SAW. Namun Rasulullah doa itu sehingga kan waktu mana Rasulullah di penghujung bulan Sya'ban, Rasulullah sembahyang asar, dan satu dia kata sembahyang zuhur. Rasulullah sembahyang zuhur baru 2 rakaat. Tengah-tengah Rasulullah sembahyang 2 rakaat, turun ayat Quran. Qad nara taqalluba wajhika fis sama' falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Sesungguhnya Allah sentiasa melihat wajah kamu terdongak ke langit, mengharapkan ditukarkan kiblat. Wahai Muhammad, mulai sekarang kamu tukarlah kiblat kamu kepada Masjidil Haram. Apabila arahan ulama tersebut, apabila dengar saja arahan ini yang datang daripada Allah ini, Rasulullah SAW terus bergerak menukarkan kiblat. Dalam bulan Rejab tukar kiblat, mengenai bulan Sya'ban tukar kiblat kepada Masjidil Haram pun. Apabila tukar 2 rakaat sembahyang menghadap pada Masjid Aqsa, 2 rakaat menghadap pada Masjidil Haram pula. Lalu kalau kita pergi ke Madinah, kita jumpa satu masjid yang disebut dengan kiblat lain, Masjid Dua Kiblat, yang sampai hari ini pun masih ada lagi masjid tersebut di mana Rasulullah SAW menghadap pada Masjidil Haram. Apabila Rasulullah menghadap pada Masjidil Haram, orang-orang kafir mengejek lagi Rasulullah. Dia sebut apa dia? Muhammad ini sekejap menghadap pada Masjid Aqsa, sekejap menghadap pada Masjidil Haram. Lepas pada ini kiblat dia ke mana pun. Lalu Rasulullah rasa sedih, turun ayat Quran Karim, turun mengingatkan Rasulullah, kamu jangan layan kata-kata orang kafir tersebut, kamu jangan ikut dengan kata orang. Turun ayat Quran ingatkan Rasulullah, sayaqulu subha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha qul lillahi al-masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Bercakaplah di kalangan manusia yang bodoh itu, mengapa dah ditukarkan kiblat ini yang asalnya menghadap pada Masjid Aqsa diubah pada Masjidil Haram pun. Qul lillahi al-masyriq wal maghrib. Sebut wahai Muhammad, milik Allah lah sebelah timur dan juga barat. Yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Allah lah yang memberi hidayah pada siapa yang Allah kehendaki ke jalan yang lurus. Apa yang nak diajar dengan pertukaran kiblat? Ulama-ulama kata kita diajar supaya berdoa, jangan putus asa dengan Allah. Masuk saja dalam bulan Ramadan ini mula doa. Doa ya Allah, tolong istiqamahkanlah saya semenjak daripada awal Ramadan sampailah Ramadan yang akan datang nanti ya Allah. Jadikan istiqamah dalam diri kita. Tuan-tuan boleh datang malam ini, tuan-tuan kena rasa syukur pada Allah di atas nikmat kurniaan yang Allah kurniakan kepada kita pada malam ini. Kita boleh datang untuk bertamu dalam rumah Allah ini. Kita minta dengan Allah, suatu mana tuan-tuan tinggalkan masjid ini sekejap lagi, tuan-tuan kena doa pada Allah, ya Allah, tolong istiqamahkanlah saya sampailah saya menemui malam Lailatul Qadar.
terhenti. Karena dia doa di satu kekuatan. Kita boleh tengok dalam hadis Rasulullah ajar doa mukul ibadah. Rasulullah sebut doa ni otak kepada ibadah. Otak kepada ibadah. Sebagaimana jasad kita bernilai, kalau otak kita bernilai, otak kita masih hidup, demikian juga dengan yang dinamakan dengan doa. Doa dan demikian juga dengan doa. Doa ni menjadi paling penting pada ibadah kita. Oleh yang demikian, doa yang tinggal, doa kepada Allah. Di saat mana masuk dalam bulan Ramadan ini, saat ini Allah sedang memandang pada kita banyak benda. Allah sedang memandang perilaku kita, Allah sedang memandang kata bicara kita, Allah sedang memandang hati kita. Hati kita ni bagaimana di saat ini. Lalu dalam keadaan semikian rupa, doa kepada Allah. Doa, kita boleh tengok Rasulullah SAW doa. Bagaimana Rasulullah doa? Sehingga terdongak-dongak muka Rasulullah. Aisyah radhiyallahu anha cerita, Rasulullah SAW doa sehingga terangkat-angkat tangan Rasulullah. Kita baca dalam hadis Rasulullah ni doa, lagi lama lagi naik, lagi lama lagi naik, sehingga nampak bawah tiap Rasulullah SAW. Kita doa tak, lagi lama lagi turun. Lama menyempat imam ni, lama mendengar dia doa lama-lama. Lama-lama lagi turun, tak tanya tak turun. Mula bilang cicak, kau ikut cicak balik. Kita jadi demikian, malas dalam doa jangan. Doa ni sentiasa kita pegang, terutama dalam bulan Ramadan. Jangan kita putus asa dalam doa. Jangan sampai malas nak doa, jangan. Nabi biasa sebutkan, ada yang terus-terus doa tu, dia bagi salam, assalamualaikum, assalamualaikum, angkat tangan. Ya Allah, macam biasalah, ya Allah, amin. Doa paling ringkas dalam dunia ni. Jangan doa demikian, jangan. Kita kena rajin sikit doa. Doa dalam bulan Ramadan ini, doa ni berteruskan dan berteruskan. Minta sesuatu yang paling indah dalam hidup. Apa benda yang paling indah dalam hidup kita? Syurga Firdaus. Benda apa yang kita nak sangat? Mati dalam keadaan husnul khatimah. Bersaat-saat kita semakin dekat dengan Allah, kita nak apa dia? Supaya kita dipandang oleh Allah, supaya tiap benda yang kita buat semuanya dirahmati oleh Allah. Doa kita menjadi kekuatan dalam hidup seseorang. Sehingga Rasulullah pesan, "Ittaqu da'watul mazlum fa innahu wa bainallahi la hijaba." Kamu kena takut dengan doa orang kena zalim, kerana di antara dia dengan Allah tidak ada hijab langsung. Doa maksudnya dalam hidup kita Allah Subhanahu wa taala bagi peluang. Bila peluang ni Ramadan, jangan berhenti pada kita untuk kita berdoa dan doa kepada Allah. Dua, yang tiga, saya nak sebut di kesempatan yang baik ini. Yang tiga, tuan-tuan ambillah kesempatan di saat yang terindah ini untuk meminta keampunan dosa-dosa kita dengan Allah. Mintalah keampunan dosa kita pada Allah, kerana hidup kita tidak ada orang yang tak buat dosa. Semua orang yang buat dosa kecuali dia Nabi dan juga Rasul. Hidup kita ni jangan jadi ego, jangan jadi sombong, jangan. Kita doa dan minta ampun dosa-dosa kita, kerana dosa ini beban. Sesiapa yang ada dosa, dia akan hidup terbeban. Siapa yang ada dosa, dia tak akan rasa nikmat dengan ibadah. Siapa yang ada dosa, hidup dia tegang. Siapa yang ada dosa, dalam hidup dia bila dosa ini, dia hilang keberkatan dalam hidup. Hilang benda yang nikmat dalam hidup seorang. Apabila kita masuk dalam bulan Ramadan, minta ampun dengan Allah dosa-dosa kita yang lalu. Perhatikan, baca dalam kitab yang dikarang oleh seorang, dikarang oleh Imam Ghazali rahimahullah. Apabila dia cerita tentang seorang hamba Allah yang penuh dengan dosa, penuh dengan dosa. Macam mana dia berdoa kepada Allah. Orang yang di kota Baghdad ada seorang hamba Allah yang dia buat dosa. Dosa apa dia tak buat? Dosa zina, minum arak, berjudi, hidup dia penuh dengan dosa. Satu hari dia meninggal dunia. Apabila dia meninggal dunia, tiba-tiba isteri dia bagi tahu pada orang kota Baghdad supaya datang mandikan mayat suami. Tak ada seorang pun datang nak mandikan mayat suami, kerana dosa dia banyak. Dia buat dosa dan orang tu kenal dengan dosa, kenal dengan dosa. Lalu tak ada orang, isteri dia tunggu zuhur, tak sampai lagi orang. Tunggu asar, tak sampai lagi, kata Imam Ghazali. Lepas asar, isteri dia menunggu, tak ada lagi orang datang. Lalu dia mandikan mayat suami dia kafankan mayat suami dia, lalu dia heret mayat suami dia di atas tikaran itu, dibawa untuk di hujung kampung. Apabila dia heret saja sampai di hujung kampung dia gali kubur. Tengah-tengah dia gali kubur, tiba-tiba bergegas datang seorang yang alim yang saleh datang dekat dengan dia, katanya Imam Ghazali. Apabila datang saja dekat dengan dia, lalu
Orang alim tanya, inikah mayat suami kamu? Katanya isteri dia tersebut, ya, mayat suami saya. Dia kata tak ada seorang pun yang datang sembahyangkan mayat dia. Tak ada seorang pun yang datang untuk mandikan mayat dia. Katanya orang saleh tadi, dia sebut, kamu tolong bagi tahu pada orang kampung, sila datang semua, aku datang untuk menyembahyangkan mayat dia. Untuk datang menyembahyangkan mayat dia. Lalu dia bergegas, dia bagi tahu pada orang kampung, yang orang soleh, orang paling soleh ini datang untuk menyembahyangkan mayat ini. Habis dia beritahu saja orang kampung tahu, semua datang nak sembahyang mayat. Lalu selesai saja sembahyang mayat, lalu orang kampung bumi saja mayat itu. Orang kampung ini tanya kepada orang soleh, kenapa kamu sembahyang mayat orang yang buat dosa? Hidup dia dalam keadaan dia buat dosa, dalam keadaan dia buat dosa yang banyak, tiba-tiba kenapa kamu sembahyang mayat? Lalu katanya orang alim tadi, aku tidur lepas zuhur, kemudian aku diberi mimpi. Dalam mimpi aku Allah bagi tahu supaya bersegera untuk pergi sembahyang mayat seorang hamba Allah yang hanya dihubungi oleh seorang isterinya, kerana sesungguhnya Allah telah mengampunkan dosa-dosa. Allah telah mengampunkan dosa. Katanya orang kampung, kenapa Allah mengampunkan dosa? Dosa apa yang menyebabkan diampun? Kenapa dia buat satu benda yang boleh terampun dosa dia? Anda nak ingatkan pada kita, yang kita ada dosa tapi jangan putus asa dengan itu. Nak ingatkan pada kita, ini kesempatan ni. Lalu katanya seorang alim ditanya pada isteri, kenapa yang Allah bagi tahu pada aku yang Allah telah mengampunkan dosa suami kami? Amalan apa yang dia buat sehingga dia terampun dosa dia tersebut? Isteri dia sebut tak ada yang terbaik. Katanya orang alim tak ada tanya lagi, apa cuba kamu kata betul-betul? Lalu isteri itu menang. Dia kata boleh jadi ada 3 benda. 3 benda yang dia buat dalam hidup. 3 perkara yang dia buat akhir dekat dengan kematian dia. Lalu orang alim ni segera tanya, apa dia yang 3 tersebut? Yang pertama dia sebut, yang pertama katanya isteri dia, di rumah aku ni setiap hari sentiasa didatangi akhir-akhir ini, didatangi 2 orang anak yatim piatu. Setiap hari datang anak yatim piatu di rumah ini, dan suami aku walaupun dia buat dosa bagaimanapun, keadaan yatim piatu ini disantuni dalam diri. Dia santuni padanya, dan dia ambil anak yatim piatu tadi, dia mandikan, dia suap ke mulut anak yatim piatu itu makanan. Demikianlah dia tiap hari dilakukan. Dia mandi, dia suapkan makanan, dia pakaikan pakaian. Itulah tiap hari yang dia. Katanya orang lain makan yang itu saja. Katanya isteri dia kata yang kedua, suami aku ni tetap ada mana dia balik saja malam-malam dalam keadaan mabuk, dia tertidur. Apabila dia tertidur saja, dalam mabuk dia tertidur. Terus di waktu mana dalam keadaan tidur dia ni, dia terjaga tak kala mana dengan azan subuh. Dengar saja azan subuh, dia ringkas bangun, dia mandi. Selesai saja dia mandi, dia terus bergegas pergi sembahyang subuh berjemaah. Mabuk pun sembahyang subuh berjemaah, jangan mandi. Kita ni yang tak mabuk tak sembahyang subuh berjemaah. Nak gambarkan, dia sempat pergi sembahyang subuh berjemaah. 2. Yang tiga, suami aku ni, dia kata yang 3 ni suami aku, sebelum daripada dia meninggal dunia, malam-malam, waktu mana saat akhir dalam hidup dia ini, dia malam-malam dia balik, dia terhidur dalam keadaan mabuk, dia terjaga malam-malam dia ni, dia akan pergi di bucu-bucu rumah. Dia duduk di bucu rumah, dia sembahyang, dan dia tersandar tepi dinding, dia menangis teresa-esa. Dalam esakan dia menyebut pada Allah, ya Allah, di sudut neraka manakah kamu akan bakarkan aku ini, ya Allah, dengan dosa-dosa yang banyak ini, ya Allah. Ya Allah, dengan dosa-dosa yang banyak ini, ya Allah, di sudut neraka manakah kamu akan bakarkan aku ini, ya Allah. Dia menangis dan dia menangis. Dia menangis dan dia menangis sehingga keesokan hari. Apabila dia menangis sampai keesokan hari, dia tanya Allah, ya Allah, dengan dosa-dosa yang banyak ini, di sudut neraka manakah kamu akan bakarkan aku ini, ya Allah. Dia sebut pada Allah sehingga dia menangis. Kata ulama tersebut, boleh jadi kali inilah Allah telah mengampunkan dosa. Tuan-tuan, dosa kita tak sebanyak ini. Dosa kita nak yakin tuan-tuan tak buat sebanyak demikian. Tetapi takkan kita masih ego lagi dengan Allah. Kita kan sekarang Allah bagi ruang pada kita untuk kita masuk dalam
minta ampun kepada Allah. Dan jangan kita cepat putus asa dengan Allah. Jangan malam-malam yang pertama, malam kedua kita rajin, malam yang ketiga, malam keempat kita dah hilang dalam hidup kita. Tetapi istiqamahlah, doa pada Allah, biar Allah bagi kesempatan yang terbaik pada kita ini untuk kita menjadi semakin terbaik dan semakin terbaik. Tuan-tuan berlumba untuk masuk dalam syurga Allah. Anak kami, apabila tuan-tuan yakin sungguh-sungguh kepada Allah dan kita buat betul-betul kepada Allah, di sana rahmat Allah akan mencurah-curah turun dalam kekeluargaan kita dan kita boleh baiki kembali segala silap-silap kita sebelum daripada ini, dan kita boleh baiki kembali segala kelemahan kita sebelum daripada ini untuk membetulkan balik dalam hidup kita landasan yang tak betul dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala ini. Anda rasa hari ini mudah-mudahan sekiranya ringkas ini dia akan mengingatkan dia dan para hadiskan dalam kita berada di saat yang terbaik pada malam yang terbaik, malam pertama bulan Ramadan dan Mubarak ini. Paling-paling tidak dia membuka ruang minda kita untuk kita rasa rumahnya kita berada di dalam Ramadan. Ucapkan salam-salam di kalangan kita, sebarkan rasa ukhuwah sesama kita, kemudian muliakan dengan kedatangan Ramadan ini. Rasulullah SAW sebut siapa yang gembira dengan datang Ramadan dalam hidup dia, Allah akan haramkan neraka untuk dia. Jadi kita gembirakan dalam hidup kita dengan datangnya Ramadan. Kalau orang munafik sekejap tadi dia mula rasa sedih. Kenapa? Kerana dia terpaksa berpura-pura dengan datangnya Ramadan. Bila orang munafik gembira di hujung Ramadan, di saat mana dia mula meninggalkan bulan Ramadan. Manakala orang mukmin di awal ini gembira dan dia akan rasa sedih di hujung Ramadan, katakan mana Ramadan terpaksa meninggalkan kita ini sendiri. Terima kasih di atas kesempatan ini. Terima kasih di atas beberapa ayat Al-Quran Karim yang saya sempat baca pada papan sekian untuk dijadikan renungan pada kita bersama. Mudah-mudahan Allah masukkan kita di kalangan hamba Allah yang saleh dan takwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoalah mudah-mudahan Allah jadikan rahmatan untuk kita semua. Kemudian sebelum daripada kita berdoa, kat luar tu ada madu yang ada jemaah yang minta supaya, ada jemaah yang hantar mesej tadi minta supaya anda bawa madu yang biasa nak pernah bawa kat sini ni, madu yang datang dari selatan Thailand tu, di mana daripada sekolah anak yatim piatu di selatan Thailand yang bapa mereka ditembak mati. Kemudian madu tersebut kita gunakan untuk dana sekolah di selatan Thailand tersebut, untuk sekolah tersebut. Dan alhamdulillah madu itu terkesan, nampak alhamdulillah. Dan kalau boleh Pak Hanis akan tukar sikit pada tahun ini untuk kita mula boykot kurma Iran, kerana Iran sedang menyembelih umat Islam di bumi Syria sekarang ini. Jadi kita gunakan dengan cara yang terbaik ialah kita minum air madu ataupun berbuka puasa dengan manis-manis yang baik. Satu cara yang baik juga untuk kita nak boykot barang-barang Iran, kerana mereka sedang mengganas di bumi Syria dan buat khianat pada umat Islam di tempat-tempat ini. Jadi kerana demikian kita harap supaya boykot ini diteruskan. Dalam bulan Ramadan ini jangan sibuk makan kurma Iran. Kita makan cari kurma Arab Saudi, Tunisia, kurma Malaysia dan Malaysia. Jadi mudah-mudahan dia akan jadi kebaikan kepada kita ni. Yang keduanya, kat luar ni ada pamphlet, tuan-tuan ambil pamphlet tersebut. Hanya sedang nak siapkan pembinaan beli bangunan di Syekh 8 untuk Darul Ibn Nabawi, untuk kompleks Ibn Nabawi Sultan Islam, dan juga yang sedang nak dapatkan dana untuk nak yang disebut dengan untuk sekolah tahfiz di Syekh 8 itu sendiri. Jadi bangunan itu perlu lebih kurang 1 juta lagi untuk nak siapkan bayaran terhadap bangunan itu. Kalau tuan-tuan niat nak wakaf untuk arwah ayah, arwah emak dan sebagainya, sesuai akhlak dan bakal arwah dah 3 dah. Bakal arwah ni sesuai sangat diisikan dan masukkan backingkan untuk niat wakaf tersebut. Kalau pakar-pakar bagi 10 juta orang, selesai masalah ini. Mudah-mudahan dia akan bawa kebaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika. Wahai Tuhan kami, tolong cahayakan hati kami dengan cahaya hidayah kami. Amal wa al-ardha bi nur syamsika. Sebagaimana kami cahayakan alam ini dengan cahaya matahari kami. Abadan abada selama-lamanya kami pun pada kami ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dengan rahmat kami ya Allah, tolonglah kasihanlah pada kami semua ya Allah. Allahumma zayyinna bi zinatil Quran. Ya Allah, hiasilah berilmu. Ya Allah, hiasilah kami dengan hiasan Al-Quran. Wa akrimna bi azamatil Quran. Ya Allah, muliakanlah kehidupan kami dengan kemuliaan Al-Quran.
washrafna bi syaraqatil Quran. Ya Allah, tinggikan derajat kami dengan ketinggian derajat Al-Quran. Wa adkhilna al-jannata bi syafa'atil Quran. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam surga kami dengan syafaat Quran. Allahumma ja'al Quran hujjatan lana. Ya Allah, jadikan Al-Quran sebagai hujjah dalam hidup kami, ya Allah. Wa la taj'al Quran hujjatan alaina. Ya Allah, jangan kami jadikan Al-Quran sebagai penghujjah pada kami di akhirat nanti, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan Ramadan ini Ramadan yang terbaik dalam hidup kami, ya Allah. Kurniakanlah kami nikmat untuk mencapai malam Lailatul Qadar, ya Allah. Ya Allah, rahmatilah dalam kehidupan kami, ya Allah. Rahmatilah dalam kehidupan kekeluargaan kami, ya Allah. Panjangkanlah umur kami dalam keadaan kami, ya Allah. Ya Allah, seburuk mana pun kami, ya Allah. Sekeji mana pun kami, ya Allah. Sejahat mana pun kami sebelum ini, ya Allah. Sezalim mana pun kami, ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan rahmat kami, ya Allah. Ya Allah, pandanglah kami dengan pandangan rahmat kami, ya Allah. Ya Allah, tolong selesaikanlah setiap permasalahan kami di dunia dan di akhirat nanti, ya Allah. Permudahkanlah kehidupan kami, ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hamba kami yang saleh, ya Allah. Hamba kami yang akan dipanggil namanya pada masyarakat Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami diberi kehidupan bersama Nabi kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampunkanlah dosa-dosa kami ini, ya Allah. Dosa besar kami dan dosa kecil kami ini, ya Allah. Dosa yang sengaja dan dosa yang tidak sengaja, ya Allah. Ya Akraman Akramin, birahmatika nastaghith. Ya Akraman Akramin, birahmatika nastaghith. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana ij'alna min salih min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. أستغفر